Harum KWSP boleh mengeluarkan simpanan dari akaun 2 sebanyak RM500 sebulan. Ahli-ahli boleh membuat pendaftaran secara email atau pos bermula secara online. Ahli KWSP boleh melakukannya bermula 1. Bilakah ahli boleh buat permohonan? Mulai 1 April 2020. 2. Apakah amount layak dikeluarkan? 500 ringgit sebulan untuk 12 bulan tertaluk kepada baki akaun 2. Bayaran bermula dari bulan permohonan diterima sehingga Mac 2021. Pengeluaran dibuat bagi tempoh 1 tahun, April 2020 hingga Mac 2021. Bayaran dibuat mulai Mei 2020. 3. Bagaimanakah ahli boleh mengemukakan permohonan? Secara dalam talian. I. Pengeluaran melalui I account. Email lestari@mohon.epf.com.my atau secara pos ke alamat KWSP. Ahli perlu memohon sekali sahaja dan pembayaran dikreditkan secara berulang ke dalam akaun bank. 4. Siapakah yang layak membuat pengeluaran? Warga Malaysia dan pemastau UTIN tetap berumur di bawah 55 tahun, mempunyai baki simpanan di dalam akaun 2 tertaluk kepada baki akaun 2 semasa proses permohonan dibuat. Bukan warga Malaysia fasa 2. Nombor 5, mengapakah amount terhad kepada maksimum 500 dan secara bulanan? Membantu meringankan beban kewangan ahli untuk memenuhi keperluan asas bulanan. Jumlah maksimum 500 sebulan adalah munasabah bagi menambah sumber kewangan ahli. Enam, mengapakah kekerapan bayaran terhad untuk sekali sebulan? Untuk menambah sumber pendapatan bulanan ahli bagi memenuhi keperluan asas setiap bulan. 7. Mengapakah pengeluaran untuk tempoh setahun sahaja? Tujuan untuk membantu ahli meneruskan kelangsungan hidup. 'Yang Amat Berhormat, Perdana Menteri telah mengumumkan program pengeluaran KWSP I Lestari di mana pencarum KWSP boleh mengeluarkan simpanan dari akaun 2 sebanyak RM500 sebulan untuk 12 bulan bermula dari bulan Mei tahun ini. Saya ingin menerangkan kaedah bagi memudahkan ahli-ahli untuk melakukan pendaftaran program pengeluaran KWSP I Lestari ini. Ahli-ahli boleh membuat pendaftaran secara email atau pos bermula dari 1 April 2020. Bagi pendaftaran secara online, ahli KWSP boleh melakukannya bermula 1 Mei. Ahli KWSP akan menerima bayaran ke akaun bank masing-masing bermula Mei ini. Butiran terperinci mengenai kaedah ini akan diwar-warkan sebelum 31 Mac. KWSP menyarankan ahli-ahli agar membuat pendaftaran secara online bermula 1 Mei kerana proses online adalah lebih cepat dan tepat dan hanya mengambil masa 3 hari sahaja untuk diproses. Permohonan secara email dan pos mungkin memakan masa lebih lama kerana pengesahan manual perlu dibuat dengan lebih terperinci bagi melindungi keselamatan akaun ahli.
ahli-ahli dinasihatkan supaya menggunakan kaedah-kaedah tersebut dan tidak perlu hadir ke mana-mana cawangan KWSP semasa tempoh Perintah Kawalan Pergerakan. Untuk maklumat lanjut, ahli-ahli boleh mengirim email ke alamat tertera atau layari laman web, Facebook dan Twitter KWSP. Akhir sekali, KWSP ingin menasihatkan ahli-ahli agar tidak tertipu dengan sebarang skim penipuan dan hanya berurusan dengan KWSP sahaja. Ingat, duduk rumah, stay home.